Mengikut pertuduhan, lelaki itu didakwa memandu kereta Honda Civic di jalan raya semasa berada di bawah pengaruh minuman yang memabukkan. Tertuduh tidak berdaya mengawal kenderaan itu hingga menyebabkan kematian Mohd Nazri Syem Aring, 42, di kilometer 1 jalan Kuala Dipang Malim Nawar dalam daerah Kampar lebih kurang jam 11.45 minit malam pada 5 Jun lalu. Pendakwaan dikemukakan mengikut Seksyen 40.41A Akta Pengangkutan Jalan 1987 yang membawa hukuman penjara sehingga 15 tahun dan denda maksimum RM100,000. Timbalan pendakwa raya, M. Esther Jacinta menawarkan wang jaminan RM10,000. Namun Peguam Baldip Singh yang mewakili tertuduh memohon jaminan rendah atas alasan anak guamnya sudah berkahwin dan isteri yang sedang sarat mengandung. Mahkamah kemudian membenarkan tertuduh diikat jamin sebanyak RM5,000 dengan seorang penjamin selain mengenakan syarat tambahan lesennya digantung sementara menunggu perlepasan kes dan tidak dibenarkan keluar dari negeri tanpa kebenaran ketua polis negeri. Sebutan semula kes ditetapkan pada 13 Julai depan. Pada 6 Jun lalu, Sinar Harian melaporkan seorang penjawat awam maut apabila kereta jenis Pro 2 Viva dipandu dilanggar pemandu disyaki mabuk yang memasuki laluan kenderaannya. Dalam kejadian kira-kira jam 11.45 minit malam itu, mangsa yang bertugas di Pejabat Tanah dan Daerah Kampar maut di tempat kejadian akibat kecederaan di bahagian dada. Kejadian turut mengakibatkan isteri mangsa berusia 33 tahun cedera ringan manakala anak lelakinya berusia 3 tahun yang berada dalam kereta itu mengalami pendarahan dalaman di bahagian kepala.